Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Gazette. Dakwaan penyokong Najib sokong PN hanya propaganda, kata Zahid. Port Dickson dakwaan kononnya ada 300,000 penyokong Datuk Seri Najib Razak menyokong PN dalam PRN hanyalah propaganda pembangkang. Timbalan Perdana Menteri yang juga Presiden UMNO, Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi berkata perkara itu juga dinafikan oleh Najib atau dikenali bosku melalui anaknya Noriana Najwa baru-baru ini. Sebagaimana disebut oleh Noriana sendiri yang membawa mesej daripada Najib, beliau tidak mengiktiraf kumpulan itu dan beliau memberikan sokongan yang kuat kepada Kerajaan Perpaduan BN dan PH. Jadi apabila ketua kepada kumpulan itu kononnya suruh menyokong yang sebelah sana, artinya hatinya tidak bersama kita dan ini adalah propaganda pihak sana, katanya.